Down? Seconds. Sit. Down. Come. Seconds. Chickens. Sit. Down. Chickens. Kalang-kalang. Kimi, sit. Sit. Down. Chickens. Malayo naman niya. Malayo mo eh. Sit. Down. Sit. Down. Sit. Down. Chickens. Galang. Come. Galang. Pangit mo kini, pangit mo. Sit. Sit. Chickens. Chickens. Oops. Dali mo. Sit. Down. Chickens. Wala mo ng pagkain. Sit. Down. Sit. Down. Chickens. Good girl. Come. Oops. Sit. Down. Sit. Down. Chickens. Up. Sit, Kimmy. Down. Sit. Down. Hindi siya kans. Ha. Sit. Down. Wala na. Sit. Down. Chickens. Galang. Sit. Kimmy. Sit. Down. Chickens. Sit. Down. Chickens. Palitan mo din. Palitan ko lang. Chickens.